Halo, selamat petang semua. Ini hari Alekemen Unicata BMW 525i 2.5 Auto tahun 2005. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine ni macam ni, okey. Engine confirm masih lagi cantik ah. Okey, mari kita tengok condition body dia. BMW ni sudah siap cat baru ah. Cat baru warna silver ni ah. Okey. Condition engine gearbox, suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kereta saya tengok dan test, okey. BMW ni kita hanya jual cash saja. Jual cash murah-murah saja. You boleh datang kereta saya untuk dapatkan info dan detail ah. Alright, condition semua cantik lagi. Okey, ini lampu dia. Ini dia punya tayar. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Dia punya function semua okey lagi, cantik. Radio okey, aircon pun sejuk lagi. Dia punya seat, leather seat ni. Okey. Alright, kita tengok belakang. Okey, seat belakang dia macam ni, okey. Pun masih lagi cantik. Lagi belakang sini ada aircon lah. Depan dashboard dia macam ni. Kalau you boleh datang ke saya tengok. Thank you.